Dino tu berubah jadi macam tu. Itulah rupa baru dia. Raksera, bagi mereka rasa kehebatan awak. Wah, hebat betul lah dia. Stego, serahkan kekuatan awak. Keluarkan Burst Bomb. Hati-hati! Perlu nak buang masa lagi, Stego. Bagi sekolah terakhir. Kasera, run, weapon! Profesor, tengoklah pemburu dah rosakkan kereta saya. Masukkan kereta perisai. Heh, rupanya kat sini. T-Rex, mana awak nak lari ah? Pilu! Pilu! Ricky, saya dah kembali. Baguslah tu. T-Rex, berubah bentuk. Ricky, tenaga saya tak dapat nak melakukannya. Peluang dah datang. Selesaikan dia. Hah? Jadi mari kita berentak. T-Rex. Rupanya ya. Huh? Baiklah, saya akan selesaikan awak semua. Rasakanlah kuasa terbaru Stego. Hanky, gempur dia. Stego, cepat gunakan Turbo Blade. Enki, inilah masanya. Bertukar sekarang. Enki, Burst Hammer.
Energy Burst! Rupanya ini kerja awak berdua ya. Ah, memang jelas awak yang curi pizza kami. Pulangkan balik. Pulangkan balik? Boleh. Tapi... tapi apa? Tukar dengan T-Rex awak. Kuang, kuang. Tidak. Jangan nak mimpi. Saya takkan tukarkannya dengan T-Rex. Huh. Jadi kami akan rampas pizza ni. Huh? T-Rex, awak jadi ketua. Berubahlah sekarang. Keluar ni cepat! Saya pasti akan menang! Tero, pergi serang! Sekarang pun ada hati nak makan biskut. Tero! Apa? Beam laser! Tero! Hapuskan biskut tenaga! Bacio! Lepaskan semua api! Tero! Berhenti! Lepaskan dia! Kenapa nak ikut cakap awak pula? Saya nak bawa dia pergi. Baiklah, Salta. Serang! T-Rex tak lawan. Tapi dia kan tengah demam. Kuah! Kuah! Baiklah, saya izinkan. Serang! T-Rex, kenapa dengan awak? Demam dia dah teruk. Kena turunkan suhu. Baiklah, Salta. Selesaikan dia. T-Rex! Nampak di ais tadi dah buat suhu badan turun. Serang balas! Subscribe!